8 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Pertahanan bagi penyelenggaraan segera fasiliti di sekolah dalam kem Angkatan Tentera di seluruh negara. Jelas Menterinya Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, antara kerja menyelenggara yang akan dilaksanakan ialah membabitkan fasiliti asas dan pendawaian elektrikal. Kerugian akibat banjir dan kepala air yang berlaku sekitar Kupang, Balin Julai lalu dianggarkan 28 juta ringgit. Menurut Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mad Nor, jumlah itu melibatkan kemusnahan rumah, premis perniagaan, kerosakan kenderaan serta harta benda yang lain. Seramai 4,500 individu berikrar untuk menderma organ melalui aplikasi MySejahtera sehingga 12 September lalu. Sejak ciri itu diperkenalkan pada 6 September, dilaporkan anggaran 700 pengikrar derma mendaftar dalam sehari.